Kolakrai, tunggu dulu. Temelo. Temelo ada, ya. Yang Berhormat, Temelo. Kerosakan jalan-jalan kampung seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat boleh dielakkan sekiranya pihak-pihak berkuat kuasa seperti pejabat daerah Temelo dan Majlis Daerah Temelo membuat pengawasan kegunaan jalan kampung oleh lori-lori tersebut, di mana sepatutnya lori-lori tidak boleh melalui jalan-jalan kampung kerana melebihi berat muatan. Itu enforcement lah yang sebenarnya. Jadi ini memerlukan kerjasama di semua pihak, bukan hanya diletak kepada satu agensi ataupun satu jabatan saja. Dan walaupun saranan kepada kementerian telah dipaskan dalam dewan ini, dan sebenarnya Yang Berhormat pun sedia maklum akan tanggungjawab semua agensi di peringkat daerah terutamanya. Dan Temelo juga membangkit perkara tiada jalan perkara jalan Temelo ke Jengka. Untuk makluman Yang Berhormat, kementerian sentiasa memohon untuk membantu dan menyediakan kemudahan asas infrastruktur kepada masyarakat di luar bandar. Dan bagi pembinaan dan menaik taraf jalan Temelo ke Jengka ini, pihak kementerian akan bekerjasama dengan Jabatan Kerja Raya Malaysia dan Kerajaan Negeri juga untuk menjadikan kesihatan keperluan sebelum diangkat untuk kelulusan di peringkat Jabatan Perancang Ekonomi ataupun Unit Perancang Ekonomi EPU dan atau kerjaan. Walau bagaimanapun kelulusan adalah tertaluklah kepada kedudukan kewangan kerajaan. Dan Yang Berhormat Temelo bangun. Boleh. Terima kasih Menteri. Kalau boleh kerajaan dapat memberi time frame ya untuk tindakan tersebut, sebab kawasan tu agak kritikal, jalan tu. Kalau ikut statistik 150 kemalangan setahun berlaku di jalan yang sama. Terlalu sempit, kemudian di persekitaran itu penduduknya terlalu padat, lebih dari 300,000 penduduk. Jadi saya kira perlu dimasukkan dalam perancangan segera. Terima kasih Yang Berhormat. Dan kita ambil maklum apa yang telah diminta dan dipohon oleh Yang Berhormat Temelo. Jadi saya teruskan. Dan Yang Berhormat Temelo juga bertanya apakah kerajaan mempunyai cadangan untuk membina institusi pengajian tinggi seperti MRSM dan sebagainya di Temelo. Buat setakat ini MARA tiada perancangan untuk membina MRSM di Temelo dalam masa terdekat, Yang Berhormat. Dan sekiranya diperlukan, permohonan boleh dihantarkan juga kepada MARA dan KKLW. Kolakrai.